share ya. Mui ni, now. Di hinyu wale. Beri tu tuai. Oh, melang, kau. Di ni special hinyaro. Dah. Ngagali uga bono. Ngapiu uga dulu le kore. So, cah sama pi wale. So, jenuh dah. Ya dah ni mili. Saya, cuma ni. Jadi. So, dah jenuh itu. Sisa tambah me. Dah lo. Bawang ni ramah ni dah. Jatuh piu ni. Dah jenuh yang ni mau ni ye. Kaya apa me? Dah kah lo. Minggu beri ni siapa? Saya nak cari ngali kira me. No, umur kau no, ini, so ni tu beli no. Ai le, mungkin kita nak cium apa mana suruh, no? So, kita nak guna cawsui, ready ke tuai? So, cai yang lo, no? Share ya, mungkin yang, now. Dah lo, kita nak beri kau ni teri hiu di cebu tu. Dah, cetongju, cetong ni liu terai me. So, kita nak ngapi ada kahai hiu ni kahai pio terai, no? Cun ni terai me? No, sai ni terai me? Wah. Ini ni pun ikhlas dah. Beri dong kahai dah. Beri kau ye dia dia terai me. Beri kau suri ni, cuma. Ini ni tahu lah. Beri kau ni dia dia ni apa le? Beri tu dah juga. So jenar. Sabu je jenar. Sabu lah. So di ni esok je ni ada dah. Ngagli uga dia. Ngagli uga ku apa mana ni jili uga lah. Ane ku lama. Nampaknya ni sesat lelai utai, bukan? So dah orang pihu oga lulu lekor lepas. So leher orang angkat bini, dah kalau dia dia dah jengwe lepas, jengwe tu macam yang ni ber nampaknya ni tahu muda utai, bukan? Depan biar dah, beri kau ni dia dia pumuli hinyu cerita lah. So depan biar lah, dah. Kami ni share semua pihu balik. So jangan masak ni alu hijau balik, kami saja bau. So sebabi, so jangan hari ini kita terus saja ni. Oh, tu cakap yang kau. Oh, cina ini nampi cime. Saya ni ayam. Wow. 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 Wow.
Ini ada dah, kucak kuku kamu no, lama kau nak nama yang jual kau nama share kau nama ya. So ini video dia ada lawa berkenya, so nanti video macam ni jaya no, terima.